Hansel, Hansel. Hai. Hansel, saya tanya, kalau girlfriend dengan boyfriend kalau keluar boleh ke? Boleh. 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 Tapi kalau dia pegang tangan boleh? Kenapa? Jangan pegang tangan, nanti kena nanti kena kopi. Kalau kissing-kissing? Ya, kissing pun boleh. Boleh? Tak boleh. Tak boleh. Boleh ke tak boleh? Tak boleh. So, kalau Azhar, kalau laki dan perempuan, dia tak boleh tak boleh buat perkara yang tak elok, kan? Ya. Yeah. Kan? Betul. Tak? Betul? Betul. Apa yang dia tak boleh buat? Apa yang tak boleh buat? Tak boleh cium dan tak boleh pakai tangan. Lagi? Tak boleh tidur sama-sama, kan? Lagi tidur sama-sama. Kalau nak tidur, tunggu apa? Tunggu sebelum bila jadi suami dan isteri. Kalau jadi suami isteri, boleh buat, baru boleh, ya? Ya. Saya kena jaga, kan? Ya. Supaya tidak apa? Tidak melakukan perkara yang tak baik, kan? Ya. Azhar budak baik, kan? Ya. Okay, Azhar. Awak teruna lagi ke? Teruna. Thank you, Azhar. Bye-bye, Ibu.